Seorang guru tadika dihukum penjara 2 bulan oleh Mahkamah Magistrate selepas mengaku bersalah menampar seorang kanak-kanak lelaki berusia 4 tahun hingga cedera pada bulan lalu. M. Malini membuat pengakuan itu selepas tuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Siti Zubaidah Mahat. Wanita itu dituduh di bawah Seksyen 323 Kanun Keseksaan kerana sengaja menyebabkan kecederaan yang membawa hukuman penjara maksimum 1 tahun, denda sehingga RM2,000 atau kedua-duanya sekali jika sabit dengan kesalahan. Guru berusia 25 tahun itu didakwa mencederakan kanak-kanak lelaki tersebut di sebuah tadika di Pandamarat pada kira-kira jam 9.36 pagi 13 Mei lalu. Mahkamah juga membenarkan tertuduh diikat jamin RM5,000 dengan seorang penjamin. Haidi Izzati, Berita FMT.